saya nak lihat yang paling penting ialah akaun, penyata akaun sebenar negara Malaysia. Dan apa yang saya nampak, Ini kena kerja banyak waktu. Kerana ada beberapa perkara yang kita tak tahu macam ini pula dah. Tapi saya tak boleh sebut malam ini. Yang pasti ialah kita akan berusaha supaya kesihatan kewangan negara dapat dipulihkan. Itu yang kita ingin.